Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera lah untuk sahabat semua. Okay, yang pertama sekali, alhamdulillah lah kita akhirnya dapat jugalah berkongsi-kongsi data dan ilmu lah. Untuk kali ini, sama juga tajuk kita dengan sebelum ni ada kaitan, iaitu PSI test. Tapi kali ini kita kumpul-kumpul data secara umum daripada result daripada sahabat-sahabat kita lah yang telah buat PSI test ni. Cuma sebelum saya pergi kepada jawapan kepada dia kan, ada yang dapat tinggi, lepas tu dia buat rendah lah, masuk range. Ataupun yang daripada rendah, tak cukup, dia naikkan apa result dia, apa yang dia orang dapat. Memang alhamdulillah lah, positif lah semua feedback dia. Cuma ada lagi yang masih kurang faham kenapa jadi gitu. Biasalah bila kita buat satu benda tu, bang kenapa jadi power bang, bang kenapa jadi macam tu lah, kenapa orang cakap CR tinggi okey, power makin power makin power, tapi bila kita rendah lagi power daripada CR tinggi. Sebab ada kan yang saya cakap, cam kena ngam dengan CR, cam duration tu, IVC tu utamanya. Sebab kalau contoh, kalau CR 13, kalau pakai cam 240 memang ketat lah, akan dapat lebih daripada 200 PSI. CR 13 kena pakai cam yang 260 macam tu, barulah dia ngam. Sebab ada orang tanya, bang boleh CR 14 sama juga PSI dia? Sama juga, kena dapat 150 hingga 175 juga lah untuk steady. Tapi semakin tinggi cam, dia akan menjadi lemau ke api yang bawah. Dia menjadi macam two-stroke, motor two-stroke, di bawah macam tak ada power je. Bila ujung baru menjerit, macam tu. Semakin tinggi duration cam, dia menjadi lebih macam two-stroke, efek dia. Jadi CR kena tinggi lah. Tapi DCR tetap sama, DCR akan drop juga. Walaupun CR 13, DCR tetap 8 kita target. Sebab tu CR 14 ke CR 15 ke, tetap kena dapat 150 hingga 175. Siapa yang buat lebih tu tak ada masalah, okay je. Sebab orang cakap kalau yang cam duration tinggi-tinggi ni susah nak knocking, sebab susah nak penuh, dia kata. Mungkin juga. Tapi bila kita buat PSI test, tu tanda penuh tak penuh situ. Sebab tu PSI test tu sebenarnya dia tak kira carburetor ke, throttle body ke, pakai injection ke. Sebab dia kira adalah PSI test ni untuk kira load, load engine tu. Pressure tu menentukan load engine tu, load compression tu. Compression load dia akan menentukan engine tu menghasilkan combustion ataupun detonation. Antara dua tu, kalau kita kurang, combustion tu jadi tak kuat. Kalau kita tinggi, combustion akan jadi kuat. Kalau kita terlebih tinggi, combustion itu bertukar menjadi detonation, iaitu detonation, iaitu meletupan. Letupan ni beza dia, tidak menghasilkan pergerakan yang banyak, dia menghasilkan impact sahaja. Iaitu sama macam kita nak tolak kereta, kita tolak kereta dengan kita tumbuk ataupun terajang kereta tu. Kita terajang paling kuat sekuat hati dengan kita tolak biasa-biasa je. Yang tolak biasa-biasa tu kereta tu bergerak, betul tak? Kita terajang kereta tu, kita sepak ke sekuat hati, tak akan bergerak kereta tu. Rosak adalah. Sama macam piston juga. Piston tu memerlukan combustion, menghasilkan daya tujahan, baru piston tu bergerak. Kalau kita tekanan tinggi gila, dia akan jadi knocking. Knocking tu ketukan. Ketukan ni letupan dia sangat pendek, pop, kita tolak gitu je piston. Sedangkan piston perlu bergerak sampai ke bawah, dia kena tolak, zzz, boom. Combustion, bila combustion terlalu ketat, dia akan jadi detonation. Detonation akan tidak menghasilkan pergerakan. Sebab tu bila keluar habis je, bang, macam engine snort, dia tak pergi. Bila lepas, baru pergi. Macam tu. Sebab high load, bila high load, at high load, at maximum intake, dia akan jadi ketat. Jadi nak tahu maximum intake tu yang kita buat PSI test tu. Sama ada orang cakap, bang pakai starter ke apa ke, apa-apa je, asalkan korang ada teknik korang yang sama dengan korang buat kat motor lain, ataupun teknik yang sama lah, untuk motor yang sama, teknik yang sama, alat yang sama, supaya senang korang sukat. Sebab ada isu macam calibration, kadang-kadang pakai alat tu kat motor ni okay, bila ada alat lain pula motor yang sama tapi kita tukar PSI test lain, jadi bacaan dia lain. Jadi kita kena ingat alat apa kita pakai, supaya untuk indicator kita, masa kita buat motor kita ke, motor kawan ke, aku test dulu PSI sekejap. Dulu kan kita macam ni, dulu bila kita pasal-pasal ukur-ukur semua, lepas tu ukur CR kan, pasal-pasal hit masuk air kan, tak ada dah, tak buat dah macam tu. Terus pintas kepada PSI test, pasal-pasal sumbat kat plug tu, okay start, king-king, 175, okay done, siap, ikat terus. Cabut-cabut letak gam, ikat terus, settle. Itu sahaja, itu cara yang terbaik, cara mudah. Sebab dia meter tu tak tipu. Kita isi air tu tipu kadang-kadang, alamak air tumpah, alamak tadi bubble lah, agak-agak je lah.
Jadi-jadilah. Biasanya macam tu lah. Oh, tak knocking, okey je. Dia memang tak. Ada setengah motor dia tak knocking tau. Plug putih. Dia plug putih, dia tak knocking, jadi overheat. Dia ada threshold. Sebelum, mula combustion. Kalau ketat sikit, dia jadi ketat. Lepas tu kalau tinggi lagi, ia akan jadi knocking. Ia ada duduk di antara tu. Tapi dah tak elok dah, ketat dah. Jadi power dah tak keluar dah. Bila plus ketum macam ia termenung. Oh, ketat. Tu tak boleh lah. Okay, so faham lah. Siap berapa-berapa je. Setting macam mana ke, PSI tetap dalam betul, perlu dalam range. Cuma beza dia karakteristik lah. Bagi yang cam duration tinggi, siap 14-13. Jadi dia, apa sahaja senang nak start. Ya memang sebab IVC dia besar. Jadi dia punya compression volume dia kecil. Sebab dia valve tutup lambat. Valve intake bila dia sedut, dia tutup lambat. Piston dah naik hampir separuh dah. Baru valve tutup, baru nak compress. Kelebihan dia high RPM lah. Sentiasa ada sampai ujung mendata graf dia. Tapi kecil lah volume dia sebab tutup dia kecil. Sebab volume dah kecil, tok yang terhasil kecil. Kat bawah tu tok kecil je. Tapi boleh menjerit sampai api yang atas. Tu beza dia. Cuma untuk daily use, belok ambil yang sederhana je lah. Bawah 250, cam 250 untuk bawah. Ada yang dyno 9000 RPM je, ada 40 HP macam tu. Tu best lah. Bawah 10000 dapat 40 HP. Okay lah tu. Sebab main RPM rendah je, tak pernah nak tinggi-tinggi. Ada yang push sampai 12000 RPM. Spek kecil je, tapi 12000 RPM dapat 35 HP semua kan. Yang tu sebab dia orang nak main HP. Tok dia biasa-biasa 20 base, 19, 18 je. Kalau yang tadi tu, yang 9000 tu, tok dia 30 base, 32 foot pound. HP rendah 42, sebab dia dekat 42 tu kira tinggi lah. Cuma spek dia tu spek besar, tapi main 9000, bawah 10000 je RPM. Sebab cam duration dia kecil. Okay, so terus tu bawa muka dimah. Okay, siapa yang faham-faham, insyaAllah korang faham. Kalau tengok video-video sebelum ni, kalian per cam dengan siap kena ngam. Okay, maksudnya cam duration. Cam duration, duration iaitu kat IVC lah. IVC kena ngam dengan CR, baru dapat PSI yang betul. IVC dengan CR ni, IVC 45, CR 11. Lebih kurang lah. CR 11 baru dapat PSI yang betul. Ada kata bang, kena gunduh sikit bang, saya pakai 10 banyak. InsyaAllah je, tapi dekat-dekat 11 plus minus 5 macam tu. Adalah di kiraan dia kan. 45, 55, CR 12, IVC 65 berapa. Lepas tu cam berapa bang, duration kalau 45. 45 ni biasa kalau ILSA 105 dapatlah 15 overlap. 15 overlap tambah dengan 45 dapat 60. 60 tak ada 250, cam 250. Cam 250 siap 11, normal lah. Lepas tu dapat PSI yang normal. Bang kalau siap 14 bang, siap 14 kena cam tinggi 270 baru dapat PSI yang normal. Oh macam tu, saya ingat ke boleh masuk 13-14. Tak boleh, kena ikut cam duration kat IVC, intake valve close. Ada orang delay, ada kan? Orang delay sikit lah. Bila kita delay, IVC jadi besar. Walaupun cam tu kecil lah, tapi delay je. Saya ingat cam tu, bila buat PSI test memang rendah. Drop. Jadi drop banyak sangat. Sebab IVC tak ngam. Siap jadi siap rendah sangat, IVC besar sangat. Cam 270, siap 9 je. Mana boleh. Memang rendah. Dapat 1.3, 1.2, 1.10 je. Memang lemah pula. Lemah. Throttle pun lambat mari. Top speed pun tak sampai. Dia lemah atas lah. So, okay, kita terus kepada perkongsian data lah. Tapi aku ambil secara umum je, semua data sama. Ada bang, saya dapat 200 PSI bang, nak buat macam mana? Rendahkan CR lah macam mana? Tambah dead clearance selagi boleh lah. Sebab ESPY ada isu rantai timing, tegang. Tak boleh tambah tinggi-tinggi sangat. 0.5mm cukup. Boleh tambah banyak tu. Yang lain kena main piston, itu kena rendahkan juga lah. Ataupun untuk cam yang duration tinggi sikit lah. Tukar je cam-cam apa-apa. Pasang, lepas tu buat PSI test. Tukar apa-apa, tukar PSI test. Bang, saya tukar cam ni dapat rendah sikit bang. Masuk dalam 160, okey ke? Okey tu, 160 try dulu. Asal 200 kepada 160. Oh, kata bang, macam lemah kat bawah. Kamu lock throttle belum? Tak pulas habis lagi bang, takut dulu knocking. Tak apa, pulas je. Lepas tu dia try, pulas habis. Baru dia kata, laju bang. Gini-gini sedap bang. Lock tu tak jam ke bang, pulas. Sebab sebelum ni main separuh throttle je. Tak adalah, boleh pulas full throttle dah. Oh, macam tu baru dia faham. Oh, main pula naik bukit, main pula habis je. Dulu main naik bukit separuh-separuh, tekan je takut. Bila tarik je senok, orang tak naik. Bukit tu je, enjin makin lama makin rendah-rendah, gegar-gegar enjin. Yang ni pulas ketuk, dia pegang. Tok dah naik apa semua sebab PSI dah tepat. Enjin dah tak senok lagi dah. Boleh naik bukit dengan gear 4 pun boleh. Betul, aku pernah try, aku dah try. Dulu gear 3 memang gear 4, siapa kemucat sebelum siapa pucat memang terpaksa drop gear 3. Memang gear 4 tu dah tak boleh, gegar dah. Gegar-gegar, tak boleh, tak larat.
Sekarang ni gear 4, laju maintain elok dekat 80 km sejam. Ada bukit-bukit yang tertentu yang korang boleh test lah, yang korang dah biasa. Dulu aku biasa bukit ni kalau gear 4 tarik sampai kat bukit tu, tukar gear 3. Sekarang tak payah, gear 4 kekal, dia akan pegang lock. Pressure dia cantik, menghasilkan combustion, bukan lagi detonation. Sebelum ni detonation, letupan, jadi ketat, jadi tak ada power. Sekarang ni dah combustion, memang dia tolak macam engine diesel. Engine diesel dah je APN dia, tapi gagah. Macam tu jadi. Tapi orang tak biasa lagi tak tahu, sebab tu daripada tinggi ke rendah memang jadi tu. Tapi yang kisah, yang pertama dia lower than 140 lah contoh, dia ambil rendah. Dia dapat bang, tak dapat bang rendah. Lepas tu pun ia engine standard, ia masuk cam racing. Kebanyakan kes macam tu lah. Spek standard ataupun spek 53, tapi masukkan racing yang tinggi-tinggi ya, untuk ES5 dapat bawah 150. Lepas tu dia sekali beritahu dia cabut gasket blok. Biasanya kita gasket blok pakai kertas tu. Pakai bang, tak apa, pakai gam je, jangan pakai gasket blok. Naik sikit, test-test dapat 160 macam tu. Baru gasket sikit je 160 dah naik. Lepas tu dia test-test barulah top speed naik bang. Top speed dah naik, gear 4 dah tak termenung dah. Lepas tu pick up respon pula sikit. Respon sedap bang, bunyi dia kuat sikit lah, dia kata. Lepas tu enjin baru rasa macam cepat panas. Cepat panas ni macam panas motor ES5 standard tu. Kan motor ES5 standard kalau dia jalan jadi panas kan. Lepas tu sebelum ni kata enjin sejuk. Lepas pada tu baru jadi panas sedap lah. No, bukan panas panas betul, panas lah macam panas enjin tu, macam enjin standard kilang. Sebab enjin standard enjin kilang panas tau. Siap ada bunyi tak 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 bila kita matikan enjin. Panas. Dan dia kata okey lah, tapi tak ada overheat, enjin pun okey dah, akhirnya perfect lah. Daripada low ke high tak ada masalah, memang semua positif. Top speed naik, pickup naik, enjin cepat panas ni normal lah. Sebab macam cepat panas ni dia panas kepada running temperature. Okey lah, tak ada masalah cepat panas ni. Dia bukan overheat, tapi tak overheat, dia cepat panas je dari sebelum ni yang low PSI tu. Okey, tak ada masalah untuk yang rendah kepada tinggi. So data yang seterusnya dapat banyak gila, yang dapat tinggi, memang tinggi. Dua tu memang ni spek-spek besar. Kalau ES5 ni spek 56 ke atas memang dapat tinggi. Sebab kebanyakannya spek 56 ke atas ni still lagi pakai cam S4. Cam S4 ni untuk CR 10-11 je, tapi dia orang dah sikit 11 lebih, masuk 12 CR. Ramai lagi yang tak knocking lah, tak knocking lah, tapi plug susah nak setting lah, sampai 100 lebih dah dia punya main jack. Kereta dengan komputer 100 lebih main jack ni untuk spek-spek 60 ke atas biasanya. Tu spek-spek LC yang 120, 130 kan. Tapi ES5 dia spek baru, spek 56 dah pakai 120, 120. Tu macam ketat lah, ada issue kat situ. Jadi bila test PSI memang dapat 200 lebih, 210. Tapi tak knocking kata, tak knocking, okey boleh lock tu kata, tapi lambat lah. Bila kita lock tu lambat sikit datang, sebenarnya dia senok. Plug tu putih kalau pakai main jack kecil. Jadi main jack 110, 120 main jack. Sepatutnya pakai main jack kalau wave 125 ke slide 24 tu baru pakai 85 rasanya. Tapi setengah-setengah spek tu, spek yang kecil tu dapat 100 lebih barulah plug ngam. Maksudnya ketat. Tapi kata CR masa tu, sebab tu saya tak dengar dah CR apa tak payah, buat PSI je. Sebab saya pun terkena juga. Sebab saya buat CR dah betul, dead clearance dah betul. Rupanya bila kita ketatkan setengah blok ni, dia turun lagi. Yang dia ketat dia, balik kita dah buat dah dengan skrup. Sebab saya main pasang je kan. Main pasang kadang-kadang dia flat lagi kurang daripada tu. Jadi dead clearance masalah sebenarnya. Sebab kita dah kira dead clearance dah okey, rupanya dead clearance tak okey lagi. Macam tu lah, lebih kurang macam tu. Jadi cara nak cara tepat adalah ni lah kata pakai PSI. PSI ni menggantikan air yang kita isi tu, tapi dalam bentuk nilai lain, iaitu 150 hingga 175. Selama ni kita kira ML kan. CC ni bahagian-bahagi dah pos CR. Ngam ni ngam eh. Bagi orang yang dah pakai skill tu dari dulu sampai sekarang, boleh kekal pakai skill tu lah. Tapi bagi yang baru-baru lagi yang macam memang tak tahan lah buka masa buka pasang. Ini pun buka pasang juga, cuma lebih dapat lebih tepat. 150 kurang sikit lah. Korek sikit ni, ataupun tambah gasket ke, ataupun tukar cam, delay cam sikit. Delay jaga lah cam tu, delay ke apa ke untuk main cam. Jangan banyak sangat, 5 degree plus minus gitu lah. Pandai-pandai lah bagi balance. Sebab cam bila tak balance tak cantik juga, tak keluar power juga. Memang PSI cantik dapat, tapi cam tak balance. Bah, pick up ada, long tak ada. Bang, long ada bang, tapi pick up tu macam kurang sikit lah. Macam tu, sebab cam dah tak balance, dia sengit. Jadi seeloknya kalau nak buat gitu, lari sikit ke 5 degree cukup. Macam tu lah. Biasa 5 degree pun dah hilang beza 5 PSI dah biasanya. Touch up kat situ lah. Kalau jenis rantai timing tegang pun tak boleh juga nak tambah dead clearance banyak-banyak. Macam ES5 ni memang susah. ES5 Class 1, Class 1 110, okay, dia boleh banyak. Dia main dead clearance dia boleh banyak. ES5 Dream high power tak boleh main banyak. Dia memang dead clearance
1mm je plus minus 1mm je paling tinggi rasanya, 1 hingga 1.5mm total gasket block boleh tambah. So dia tak rantai timing tegang. That means kalau nak pakai juga kena main kat piston, main kat head, kena korek head semua untuk turunkan yang jenis pipe besar-besar tu. Okay, so kita pergi kepada yang ni, higher than 180 PSI. Maksudnya range kita target 150 hingga 175, tapi dia dapat lebih lah, 180 dan ke atas, 185 200. Ada yang dapat 200, dia drop-drop dapat 185. Dah kurang dah sikit, power dah keluar dah, tapi tak boleh nak drop. Bila kita rantai dia minta tekan, tak apa, ada knocking. Knocking dah hilang dah. Yang 200 mesti knocking, bila kurangkan sikit mesti knocking dah hilang. Boleh lock throttle, lock throttle tak ada lah bunyi knocking, kok-kok-kok tak ada. Plug pun dah macam gelap dah sikit, dia kata. Okay lah, senang nak setting, tapi okay lagi. Ada yang terpaksa tukar pilot jet main jet, itu biasalah. Kebanyakannya kalau ada perubahan dia dari segi intake, dari segi pressure ni, kadang-kadang pilot main jet terkacau juga. Kadang-kadang, tapi untuk yang saya punya motor E-Express saya tak ada masalah, power pun keluar sama lah. Sebab tinggi ke rendah memang sedap, dah pulas seketul-seketul. Sekarang naik bukit memang lebih pada separuh boleh pulas, tak ada masalah dah. Oh, memang naik, memang padu. Oh, naik. Gear 3 tu memang hidup atas bukit tu. Gear 3, bos. Sprocket 1628. Yes, by spec pun dia menang kelas 1. Tapi gagal. Sebab tu, saya percaya apa ni. Saya dah kira percaya. Orang cakap 56 kelas 1 boleh pakai 1626. Lagi berat daripada yang viral tu. 14 berapa? 1425. 1425 ke? 1425 tu. Dia lagi berat. 16. Bahagi je. 16 dengan berapa? 1626 dengan 1425. Yang ni lagi berat lah. Walaupun yang 26 ni besar tak, depan tu 16 tu. Kejap aku ambil calculator jap. Okay, so kita tengok 26 bagi 16. Siapa nilai paling kecil dia paling berat? 26 bagi 16. 1.62. 1.625 bos. Okay, ni 25 14, 25 bahagi 14 1.7, berat ringan. Dia bila besar ni lagi ringan, 85. Nampak? 16-26 dia tarik. Kalau kata aku pakai 14-25, tak teruk lagi, berat lagi 16-26 bawah. Jaga. Ada lagi bang, 18 lah. 18-28. 18-28 bawa apa? 28 bahagi 18. Oh, itu berat. Itu 1.5. Itu berat. Itu berat. 18. 18 berapa ni? 18.28 eh. 28 bahagi 18. 18.28. Ni lagi berat eh. 18 depan. Sebab depan ni kacau eh. 18.28 lagi berat. 1.5. Dia lagi berat. Apa tujuan ni berat bang? Kalau gear 4 boleh tarik apa yang 9,000. 1.6 dalam tangan ni. 1.6 dalam tangan. 1.60 GPS. Boleh tarik 18.28. Kalau boleh tarik lah. Bang, saya pakai 16.25 bang. 16.25. 16.25. 25 bagi 16. 1.56. Okey juga ni 1.55 tadi. Nak catch up kalau 16 depan. Berapa tadi? 25 bagi 16. 25 sini. 25 16 1.5 juga setting. Tapi berat ni kau tahu. Memang berat gila. Gear 1 memang laju dah. Gear 1 dah macam gear 3 ESPY standard lah. Boleh pergi 40-60 lah. Meter ESPY lah. ESPY doing. Sebab kita nak main top speed, tanya sprocket, tanya gearbox, dia main tak gearbox dengan sprocket. Terlepas tu tengok tayar dia, kita boleh tahu berapa speed dia. Lepas tu tanya dia RPM berapa. Kali pakai rumah, tanya RPM dia berapa. Kalau nak pergi sprocket ni, nak pergi 1.618 RPM kena lebih tau. Kena lebih 8,000, lebih ke atas. Ada kiraan dia. Memang tak boleh nak tipu. Pakai sprocket standard pergi 140 GPS pun menipu banyak. Mana ada. Tengok sprocket kita tahu lah. Tanya siapa-siapa tak. Sprocket apa pakai? Oh, 18-28. Boleh tarik tak? Gear 4 tak boleh tarik. Gear 3, gear 4 mati lah. Tak boleh apa-apa lah. Memang tak speed tak ada. Tapi kalau betul-betul boleh tarik tu, memang baru boleh speed. Kebanyakan dia dapat 1.3 tu biasa lah. 1.30, 1.40. ESPY tu normal lah. 60 tu memang jarang-jarang dapat. Tapi tunduk udang, menerap ke apa ke lah, baru dapat. Tapi nak buat apa laju-laju. Kita target 120 GPS cukup lah. Okay, sebab tu. Sebab enjin tak tahan. Buat apa kan enjin tak tahan? Kita buat satu benda enjin tak tahan, payah juga. Okay. Okay, jadi yang tadi higher than 180 PSI, bila kita drop, yang daripada tinggi kepada drop, top speed sama biasanya. Kalau saya tahu top speed sama, yang tadi dia top speed tapi dia senok,
kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Kadang-kadang bila ada halangan, kena tunduk udang yang masih tinggi tu. Sebab dua tu PSI yang knocking kan, kena tunduk lah, kena pakai tayar kecil lah, kena pakai rantai 415. Terkejut aku, why suku 415 putus ni. Okay, lepas tu dia drop. Bila drop, baru dia datang power dia. Puh, tak ada knocking, power memang terangkat-rangkat, memang tertarik tayar tu. Pulas ketul tak ada knocking. Sebelum ni pulas ketul knocking ni, pulas ketul pergi. Oh, top speed sama, pick up lagi lah. Pick up memang naik daripada bawah ke mid RPM naik. Lepas tu bila atas tu, kurang sikit daripada yang sebelum ni. Kata atas tu macam, datang ni tak menjerit sangat lah bang atas tu. Tapi top speed sama, sama. Tegak apa semua, bawah tu memang pergi dulu, pergi dulu. Okay lah. Saya kata kat dia, yang dulu ni sebenarnya ni, dia memang atas tu memang padu sebab dia orang push untuk dapat HP. Disebabkan oleh load dah bahagian atas dah kurang dah sikit sebab dia dah ada lajak kan. Tapi masalahnya dia tak selamat keadaan tu. Memang ada yang push sampai 200 PSI selamat. 200 PSI, 185. Tapi keadaan tu saya tengok pelak putih. Banyak lah kena pelak putih, tunjuk gambar pelak putih. Even saya sendiri pun ambil data sendiri daripada sebuah motor SYM185. Memang dapat PSI dia 200 PSI, memang pelak putih. Dan memang rasa memang ketat lah kot. Tapi dia tak rasa, masa dia bawa tak ada rasa apa. HP pun naik, keluar semua HP semua naik. Cuma dia beza sikit je, dia 200 PSI. Kalau drop pun, still lagi dapat power yang sama. Top pun jadi stabil sikit. Mungkin HP drop sikit tapi stabil. Itu yang kita nak stabilkan. Kalau satu spek tu dapat HP tinggi-tinggi tapi tak stabil, baik kita rendahkan HP dia, kita donate kepada top. Top bawah tu naik sikit. Asalnya contohnya 18 foot pound lah. Full LBS. Dengan HP contoh 35 HP. Kita dropkan dia punya CR PSI daripada 200 PSI kepada 170, 180 ataupun 170 lah PSI. Tok ni akan naik tau. Dan 20, 21, 22 foot pound. Tapi HP akan mungkin akan jadi 29, akan jadi 30. Tapi okey lah. Kurang-kurangnya benda ni. Sumbang balik. HP akan kurang. Masa ni, korang boleh pakai spoket yang berat-berat daripada yang sebelum ni. Sebelum ni pakai spoket ni, boleh beratkan lagi. Sebab kalau pakai spoket sama, boleh pick up gila kau-kau lah. Macam tu boleh tukar spoket yang lebih ringan. Itu kejar top speed lah. Kalau korang kejar top speed. Tapi bagi aku kekal spoket tu. Cuma lagi pick up lagi sedap lah. Boleh pakai tayar besar. Rantai 415 dah tukar 428. Macam tu lah. Jadi dia tak stress enjin. Dia boleh penuh. Awal macam turbo lah. Macam turbo. Kita rendahkan siap tukar piston. Turbo tukar apa untuk stage 2, stage 3 memang kena tukar piston lah. Untuk stage 1 just masuk 0.5 bar untuk kereta lah ni. Just bolt on turbo je. Tu PSI rendah. Sebab kereta ni dia memang PSI dia rendah 130, 140 je. Sebab tu dia boleh masuk turbo, bolt on turbo 0.5 bar, tak ada masalah lagi. Tapi motor ni dah tinggi, tak boleh masuk turbo-turbo macam tu lah. Dia kena main porting, kena main CR je lah. Nak motor senang, nak main CR, kereta susah. Okay, running cooler, sejuk lah. Biasanya sebelum ni dia buat tinggi kan, higher than 180 lah. Lepas tu dia buat rendah. Lepas tu engine tu rasa sejuk. Bagi yang upgrade dengan sistem cooler macam aku, aku pakai oil cooler kan. Lepas aku drop ni, aku sentuh oil cooler tu suam tau. Takut aku ingat kan minyak tak masuk, memang suam. Malah sekali aku cabut oil cooler tu, tak pakai dah sekarang. Aku dah tukar kepada bypass. Tambah lagi satu bypass je untuk sejukkan. Tak sejuk sangat macam oil cooler. Oil cooler memang sejuk, boleh pegang. Dulu sebelum ni memang tak boleh pegang oil cooler tu, panas. Sekarang ni macam suang, boleh pegang oil cooler dia punya plate. Dia punya tank tu. Dia punya tank cooler tu. Lepas tu kata, oh sejuk dah yang patut pun. Okay, jadi selama ni memang ketat. 200 PSI memang dia akan jadi panas inji. Lepas tu, ni kepada yang ada buat dyno lah. Okay, beza dyno antara 200 PSI, spek yang sama. Cuma dia dropkan, tambah gasket skeping, tambah 0.5 gasket saja, tambah dead clear. Oh, dapat rendah daripada 200 lah. Dapat 180 biasanya, 180 PSI. Bila dapat gasket 0.5 macam tu, akan drop lah dalam 15 ke 20 PSI akan drop macam tu. Sebab tu dia, kalau spek besar-besar lagi banyak kena tambah. Macam tu lah lebih kurang. Tapi just dia orang nak try. Kalau rendah jadi apa abang? Try dulu lapik. Tapi siap macam rendah nanti kan. Tak apa, abaikan siap apa semua, abaikan. Kita tengok sini je PSI berapa dapat. Okay, lepas tu pergi try. Tapi masa tu dia kata tak dyno pun, dah rasa dah power dia. Sebab dia tak perlu dyno abang. Tak perlu. Biasanya minyak lebih lah jadinya. Sebab bila kita rendahkan PSI, dia punya AFR akan jadi cooler, sejuk. Enjin dia jadi sejuk, sistem dia jadi sejuk sikit daripada biasa. Jadi api tu, minyak boleh dikurangkan lagi lah. Biasanya tapi minyak lebih, biasanya sintom minyak lebih lah. Tapi so far tak ada helikopter dan apa, memang padu lah. Bila kita akan dyno pun, touch up sikit je.
Okay, jadi graf ni dah akan dapat lain. Dulu memang graf dia bergeletar bawah. Bila kita lock throttle, full throttle at low RPM, untuk yang senok-senok ni akan graf jadi gegegegegeg bawah, lepas tu baru naik atas ujung eh, baru keluar house power. Bawah tu memang abaikan lah, kebanyakan tu ni akan abaikan lah, sebab lock throttle at low RPM. Lock throttle at low RPM maksudnya 1,000-2,000 RPM kau full throttle, baru 2,000 RPM, baru 1,500 kau lock throttle. Kat 1,000 ke 3,000 tu memang gegegegegeg bergegar. Sebab dia tak ada, dia senok-senok. Tapi bila kita rendahkan, pulas ke tu, fuh, graf dia bulat. Graf dia macam yang motor Shah Kaizen tu. Kalau pergi channel Shah Kaizen, dia punya graf semua macam tu. Graf dia cantik bawah. Sebab CR dia memang dia ambil yang moderate je, tak ketat-ketat, rendah-rendah. Tapi nak buat tu memang susah. Kena correct hair, kena main dead clearance. Macam tu, kena cuncun lah. Setting kena rajin lah kalau nak buat rendah kan. Memang graf dia je bulat macam tu, oh, naik atas gitu. Cantik graf dia macam tu. Kalau graf biasa, kalau yang ketat-ketat je, rendah mendata gitu, eh boleh naik. Boleh naik. Yang mendata tak nak. Tak sedap pun. 2-3,000 RPM, 3-4,000 RPM kita nak bawa tak sedap. Bising. Exhaust open pula tu, lagi bising kat RPM bawah. Bunyi je lebih sebab dia ketat. Lapang-lapang-lapang. Ujung baru dia lawas. Tu tak nak macam tu sebab dia ketat. So kita nak macam motor polis tu. Pulang. Dia pergi. Kita nak macam tu. Tapi ujung dia mati sikit. Mati sikit. Sebab dia dah habis. Sebab dia dah bull up kat low RPM, kat daripada low ke mid RPM. Atas top speed dia tak naik, tapi dia lambat sikit. Kerana tadi bergegar bawah, ujung menjerit. Menjerit ni biasanya yang tak tahan tu. Bila kita dengar orang kata, aku motor aku dulu laju, motor apa spek ni aku buat bla bla. Cuba tanya dia, mana motor tu sekarang? Mana motor? Oh, mana motor tu? Eh, dah lama dah. Asal lah motor tak pakai. Tak ada itu, ada pecah sikit lagi. Tapi malas nak main motor, cuci tangan. Cuci tangan masalah, mana motor tu? Tu je jawapan dia. Tu soalan persoalan ni, mana motor tu? Mana spek tu? Dah tak ada lah, memang tak tahan bos. Kalau orang tanya, "Pi, motor kau apa?" Tu aku buat 56 sebab eh. Laju ah, laju kak. Mana motor tu? Tu aku tengah pakai sekarang. Nampak tahan lah. Sebab kita fikir kita tahan lah. Kalau kita tanya-tanya orang, orang sembang lah banyak. Tahu dulu aku saya pernah main Xbox, sekarang main LC pula. Xbox laju ah, laju dulu. Mana? Jual dah. Jual dulu. Buat standard balik ah. Kenapa buat standard balik? Ada senang nak jual. Jual kat siapa? Jual kat kedai. Kalau jual kat kedai tak apa, jual kat orang. Buat apa ke nak standard-standard saya? Maknanya memang motor tu tak sedap. Ramai orang tukar standard balik ya. Standard itu indah, standard itu indah. Sebab ada masalah isu ketahanan. Asyik pecah, asyik sampai satu tahap kita pun bosan juga nak buka enjin. Kita pun sibuk dengan hal lain kan. Dunia kita pun ada kan. Nak pergi, nak buat kerja harian, pergi beli barang semua, dah motor pula leaking, bunyi ketang-ketang, piston bising lah. Aku pun baru siap ke buat maintenance sikit tukar piston. Piston ni biasalah normal lah. Bagi setiap blok orang main motor, blok bising tu biasa piston je calar ataupun piston dah haus, tukar piston sahaja, tak perlu tukar blok. Okay, tu ramai orang tak tahu. Orang bila bising je tukar blok seketul, orang tak tahu macam ES part ni murah. Tapi rugilah, beli je piston, dia menang betul. Aku dah satu blok tu, kebanyakan kalau blok tak calar, blok tak, even kalau piston calar, tapi asap hitam tak keluar, blok tu okay. Jangan, tak perlu nak potong, tak perlu nak apa. Just masuk piston baru je, saiz yang sama. Beli je piston yang baru, saiz yang sama. Kebanyakannya kalau betul-betul jaga, satu blok tu boleh tukar piston every 8,000 ke 10,000 kilometer lah. Kalau yang jenis lejan, 10,000 kilo, dalam 5 kali tukar minyak hitam, piston dah start bunyi, tukar piston baru. Blok yang sama, blok yang sama. Boleh sampai 3 kali lah. Aku paling lama 3 ke 4 kali tukar piston. Piston yang sama, tukar, dapat lah. Satu blok tu boleh cover 50,000 kilo, 40,000 kilo tu biasa. Kalau kawan-kawan aku semua macam tu. Dia kata blok lama je, tak perlu tukar. Tapi potong memang kedai tak potong kalau racing punya sebab nipis. Kalau potong takut sengit ya, tu dia orang tak potong. Jadi pakai blok yang sama selagi asap hitam tak keluar. Hanya tukar piston sahaja. Nak tahu piston tu longgar tak longgar, cabut ring piston yang blok bising tu. Cabut ring dia. Masuk piston kosong je. Kalau dia zoom, jatuh licin, jatuh bawah, jatuh ke atas ke jatuh ke bawah, maksudnya piston dia longgar. Beli ya piston baru, confirm masuk piston baru mesti fit. Bila fit tu, okey boleh pakai. Tak keluar asap hitam ke tak ni, tak perlu lay ke, ada nampak calar halus, ada keluar asap hitam tak? Lagi tak keluar asap hitam, tak perlu potong blok tu untuk piston baru, tak perlu. Melainkan kalau piston tu ketat dah semua, salah beli ke, nasib lah. Sepatutnya takkan jadi ketat gila, takkan jadi, ya akan jadi fit cantik, cun-cun je. Sebab yang haus, piston yang cepat haus, sebab piston tu aluminium, sleeve kita tu besi, keras. Sebab tu lah.
tukar piston je, sebab tu orang jual piston saja. Piston ataupun kereta. Pernah tengok orang tukar blok kereta? Mana orang tukar blok? Orang tukar piston, tukar ring piston je, overhaul kereta, overhaul lah, keluar asap hitam. Even keluar asap hitam pun tukar ring piston je, kereta yang dah 10 tahun 20 tahun, blok mana tukar? Sedap-sedap tak honing pun main masuk ke, sebab blok tak calar apa semua, sebab dia piston yang haus, bukannya blok tu yang haus. Jadi motor pun sama macam tu juga, tak perlu nak tukar blok. Ramai yang tukar blok, rugi kesian kau orang. Beli blok baru, beli blok baru, tukar piston tu, tak ada masalah. Okay, itu saja untuk yang ni. So yang lain berkenaan dengan yang tadi, kenapa knocking tu, aku ada buat nota sikit. Combustion versus detonation knocking. Sikit ni last . Yang ni kenapa jadi isu tadi tu, kenapa tinggi sangat tak boleh bang, kenapa tinggi sangat PSI tak boleh ke bang, tapi tak ada knocking bang. Ya, dia combustion yang kita nak, combustion pembakaran, dia akan masukkan daya tu jahan kepada piston, tolak piston. Manakala detonation ni, dia letupan pom, dia kuat tapi letup pendek pom, gitu je. Piston ke gerak gitu, macam kita tumbuk, kita tolak, kita berlawan lah, kita tolak orang, orang tu jatuh, jatuh. Kita jenis tumbuk orang tu, sekuat hati tumbuk, dia ada tak tercampak? Tak ada. Dalam filem ada tercampak lah, tipu. Kalau kita tumbuk sekuat hati, tangan kita boleh tembus dada dia, biasanya macam tu. Nampak? Rosak. Piston pun macam tu, kita tolak piston, piston bergerak ke bawah. Kita tumbuk piston, ambil tukur, ketuk piston tu ke bawah, turun ke bawah, tak, dia pecah. Tu lah kita tak nak. Detonation tak nak. Detonation berlaku bila pressure terlalu tinggi, PSI terlalu tinggi, akan jadi detonation knocking. Cara nak counter dia, biasanya kalau yang jenis moderate, dia akan delay ignition, kurangkan ignition automatic lah. Untuk siapa yang pakai ECU auto tune, ada knock sensor untuk kereta semua, dia akan auto tune biasa. Kalau motor tak ada auto tune, kita kena hantar dyno, dia akan set up lah. Oh ni knocking sini, dia adjust, adjust mapping dia, mapping 3D tau. Dia ada RPM, ignition timing, dengan satu lagi engine load. Engine load ni dia kira pada TPS ataupun map, MAP, map sensor. Setengah-setengah pakai yang eraser, dia ada pakai map sensor lah, dia pakai manifold absolute pressure. Dia orang dyno menggunakan map, dia tak pakai TPS. Tapi TPS still lagi on, sebab dia orang akan, komputer akan apa nama, calculate juga dua-dua benda tu untuk tengok dia punya health. Dia automatic, dia tengok ni kalau ada apa-apa berlaku, ada kepincangan berlaku, baru dia akan bertukar automatic kepada TPS. Pegang pada TPS. Kalau yang ni ada haywire, kita tukar kepada TPS punya mapping. Dia ada dua mapping lah, map sensor dengan MAP sensor, dengan throttle body position sensor. Dan map sensor ni popular dekat engine turbo lah, wajib pakai MAP. Tak boleh pakai TPS. TPS tak betul, dia pakai MAP sebab dia ada boost lah. Nak kira boost ni banyak mana minyak kena tembak. Kalau zero boost berapa, kalau zero boost banyak ni berapa, dia automatic, dia pakai MAP ataupun MAF lah, mass airflow sensor. Tapi kita motor MAP ke, MAF sensor ni tak ada. MAP adalah untuk pakai eraser, yang ECU yang power tu. Okay lah, sebab dia lagi tepat sebenarnya benda tu. Okay, lepas tu yang lain. Okay, ni secara umum compression pressure yang betul lah, PSI yang betul, tidak lebih tidak kurang, dapatlah compression yang bagus. Ignition timing betul, ngam dengan pressure tadi, boleh ngam jimat minyak semua, ngam. Yang ni yang automotif kejar ni, yang ni yang jadi, oh kereta sekarang jimat minyak, sebab dia orang compression direndahkan, ignition dia advance kan, supaya walaupun minyak sikit masuk, kita boleh dapat power semaksimum mungkin daripada minyak yang sikit kita dapat, dari pressure yang betul. Lepas tu ignition advance lagi, cepatkan, walaupun pressure rendah, dia cepatkan lagi letupan tu supaya terbakar habis dalam combustion chamber, tak ada delay langsung. Lepas tu AFR jadi ngam lah, AFR bila ni dah betul, AFR jadi ngam, ignition timing, tiga-tiga ni ngam, memang jimat minyak, power pun keluar dengan bagus. Kalau dapat power yang sama dengan minyak yang lebih sikit, jadi lepas tu tenaga terjahan terhasil, tenaga terjahan sebab combustion. Kalau knocking lebih, dia akan jadi knocking, bukan tenaga tu yang, bukan tolakan, bukan tujah, bukan tolak piston tu, dia akan ketuk piston tu. Okay, pasal efisien lah, tenaga yang terhasil tu efisien, di mana kita compress, kita start senang, tapi ataupun kita compress piston tu, nak compress udara tu senang, lepas tu meletup dia, tenaga yang digunakan untuk compress sikit, tenaga yang terhasil lebih banyak daripada tu. Manakala yang pressure tinggi tadi, nak dah lah nak start susah, piston nak compress tu susah, bila meletup pun, meletup kuat pem, dia macam knocking pem, pendek tak tolak habis. Kita tolak punya lah susah, tenaga banyak pakai, tenaga yang dihasilkan tidak sepadan dengan tenaga yang digunakan. Jadi situ jadi snok, enjin tak pergi, snok. Jadi kita nak tolak sikit tapi power banyak, tolak sikit, tenaga yang digunakan untuk kompres sikit, tenaga yang dihasilkan daripada kompres jadi lebih banyak. Tu dia panggil efisien. Lepas tu selamat, sebab compression rendah, selamat, temperature pun tak tinggi sangat, dan power ni memang yang aku cakap tadi,
terlebih PSI memang drop, susah lah. Bila dia drop ke, power dia naik bukit, gear 3 tak knocking, semua tak knocking pula, ya seketul je. Bawa orang nak pergi minum lah, pergi kan ke tempat kerja, pergi bawa bonceng orang pun tak ada masalah pula, ya seketul, tak ada knocking langsung. Semua gear hidup lah, orang kata. Okay, lepas tu yang dead notion pula, terlebih PSI ni pula, pressure-pressure overload. Sebab dia dah memang dah tinggi, 200 PSI, memang kita pula memang, yang tak bernasib baik memang sampai dengan knocking lah, kakak-kakak-kakak habis lah. Lepas tu ada masalah-masalah ring piston cair, ring piston patah, apa semua. Lepas tu dia punya piston pun kadang-kadang bila stand sejuk dia jadi kecut. Piston piston kecut lah, dia bukan apa, yang kecut-kecut ni biasanya dia panas, asalnya panas, and then dia sejuk, lepas tu panas balik, lepas tu sejuk. Last sekali dia punya kepadatan logam apa benda tu, jadi piston tu jadi kecil daripada biasa, dia kecut. Jadi tu jadi keluar asap putih semua. Kadang-kadang tu saya dengar daripada ni lah, sahabat-sahabat yang dah ada pengalaman macam tu lah. Sebab ada yang orang tanya, lepas tu saya tanya balik orang lain, apa keluar asap putih kalau gini-gini? Oh tak, piston kecut lah tu, kata piston kecut eh, tak tahu, biasanya overheat. Overheat, piston kecut lah, biasanya pressure tinggi sangat, CR terlalu tinggi gitu lah. Jadi kata, ataupun piston tu murah apa semua, dia kata dia kecut, piston kecut. Oh, piston kecut ni kan, dia kecut eh, kecil daripada biasa. Kalau kita cabut tu, dia tak ada calar, dia longgar. Oh, ya jadi longgar. Calar, tak ada calar. Kalau cek-cek tak ada longgar, tapi dia lagi longgar daripada sebelum ni. Sebelum ni longgar, tapi bila kecabut lagi longgar. Dia piston kecut dia panggil. Logam dia dah jadi rapat sebab dia macam heat treatment terlalu, tekanan terlalu tinggi. Jadi heat treatment dalam sistem engine tu menyebabkan piston terkecut. Tu keluar asap putih lah apa semua lah. Okay, lepas tu AFR kering lah. Kalau ni AFR kering ni maksudnya, kalau carburetor ni kena pakai manjet besar-besar lah. Kalau kita compression terlalu tinggi, PSI terlalu tinggi ni, lepas tu tenaga letupan terhasil. Tenaga letupan ni tak sama dengan tujahan. Tujahan ni masih kapal-kapal piston, tolak piston tu kuat. Sepoket berat pun tolak. Tenaga letupan ni knocking macam ketuk. Piston tu kena ketuk. Ketuk. Mana ada tenaga kalau kita ketuk, kena tukar. Kita tolak piston pun ada tenaga tak. Ni tolak, ni ketuk. Tak ada power. Tak efisien lah. Memang tak efisien, tak selamat sebab overheat. Lepas tu tak power, memang tak power. Kau pulas ke tu macam mana naik bukit. Orang yang siap motor standard pulas lama naik bukit, kita kakak-kakak. Kena drop menjerit naik bukit, pakai gear ringan. Terpaksa pakai gear ringan. Lepas tu tarik api yang tinggi-tinggi. Sebab api yang tinggi dia load dah kurang. Jadi knocking, risiko knocking di api yang tinggi tak ada. Low RPM dia tak boleh main. Main low RPM knocking, sebab dia punya pressure terlalu tinggi di low RPM. Di atas tu dia macam light, ringan, tak ada beban sangat. Gear pun ringan, tapi menjerit lah. Susah nak main kalau yang siap-siap tinggi. Kalau main racing tak apa, dia akan push. Lepas tu dia buat apa nama, aku pernah cerita pasal anti-lag tu. Anti-lag tu dia tinggikan pressure sampai nak knocking, dia delaykan ignition. Tapi bila delaykan ignition, timing tu bila kita okay, kan piston naik kan, compress, lepas tu meletup kan. Tapi dia meletup lambat, biar rendah sikit pun meletup. Bila meletup lambat, api tadi tu bila exhaust dah buka, bila piston turun, lepas tu exhaust patut buka lah, api tu ada lagi, pembakaran masih lagi berjalan. Jadi separuh daripada pembakaran tu keluar daripada exhaust tu, exhaust jadi berapi je. Power tak? Memang power, sebab dia gunakan semua tenaga yang dikompres terlebih tadi tu, dia guna sepenuhnya. Memang confirm penuh lah, memang piston tu gerak dengan jayanya lah ke bawah. Tapi sambil dia gerak, api tu masih lagi ada lebihan tu. Dia macam two stroke. Jadi tak efisien lah dari segi tenaga petrol, penggunaan petrol memang tak efisien lah. Tapi power memang keluar lah. Yang tu biasa untuk racing. Dan exhaust akan panas merah, head pun akan panas. Bila head panas, engine pun sekali lah panas. Sebab kat head pun kalau ada water cooler pun, air tu akan pergi ke blok semua, jadi panas lah. Keseluruhan sistem akan jadi panas, disebabkan oleh pembakaran yang berlaku delay, diprolong. Bila dah exhaust dah buka, pembakaran masih lagi berjalan, delay sangat. Minyak kena lebih. Sebab apa? Sebab dia punya PSI dah tinggi, terpaksa delaykan ignition untuk stabilkan supaya tidak knocking. Kalau dia buat ignition biasa, senam, memang knocking. Jadi delaykan tu, panggil anti-lag. Tak nak lambat anti-lag. Tapi berapi exhaust tu untuk racing boleh lah, untuk racing, untuk drag boleh lah. Tapi untuk daily use, kalau buat macam tu berapi exhaust. Jadi kita kena duduk dalam range. Sebab tu ada orang isu, bang 185 boleh? Tak ada knocking bang. Okay, so far kalau tak, kita bagi peluang, bagi orang. Macam orang, bang saya 200 PSI okay bang, asal 220 bang, saya drop dapat 200 okay lah. Okay macam ni, kalau tak, kalau radiator tu boleh support apa semua, engine okay, tak panas, okay lah. Okay, lepas tu kata okay bang, tak ada knocking. Sebelum ni ada knocking, lepas tu dah hilang knocking lah. Biasanya dia orang rendah sikit dah hilang knocking lah, tapi still lagi tinggi 200 PSI macam tu. Pesan kat dia, just monitor temperature radiator gitu je lah. Sebab kalau boleh rendahkan lagi.
selamat. Memang power akan drop sikit, tapi torque dia memang sedap. Torque dia memang sedap. Memang macam ala motor standard macam tu. Motor standard yang sama CC lah. Contohnya motor dah upgrade kepada 180cc. LC 180cc. Bila kita buat rendah-rendah, CR jadi rendah, mengam-mengam lah, ia akan jadi sama macam motor standard kilang SYM. Oh, padu. Rasa gitu. Macam tu. Jadi macam motor standard kilang tapi CC yang sama macam kamu buat. Sebelum ni terlalu power tapi tak sedap lah. Panas, engine knocking kalau tersilap pulang lebih. Bawa orang tak sedap bang. Bawa orang memang engine panas lah. Memang bunyi macam-macam bunyi lah keluar. Macam tu lah. Jadi nampak tak selesa. Jadi kita rendahkan, masuk dalam range yang selamat untuk daily use. Kalau nak push tinggi, okey, tak ada masalah. Tapi boleh rendahkan. Jadi, tapi untuk topik ni adalah sama juga menggunakan PSI test untuk performa. Korang boleh test. Selama ni korang main CI kan, CI, buka pasang CI. Lepas tu dapat power tu. Korang beli alat tu, ini test PSI dia berapa. Oh, okey, PSI ni. Okey, kalau yang korang dapat CI tinggi, ni tak boleh ni CI tinggi, test PSI. Jadi, korang dah ada satu cara. Tak perlu dah isi air. Tengok PSI tu je. Tak perlu nak isi air, tambah grease, isi air, tambah grease. Test PSI saja. Yang tu dah menentukan. Cuma convert lah. Kalau CI ni, 10, 11, 12 kan. Kalau PSI ni, 150, gitu je. Tak esah spek apa. 150, 175. Tak esah cam apa lagi mudah. Cam apa, apa semua spek. Tak esah spek apa. Masuk je range ni, katakan tengok keluar tak power. Lepas tu bang, tak keluar power sangat bang. Kalau betul-betul keluar aja setengah-setengah yang memang kejar HP. Memang betul-betul kejar. Tak kisah graf bawah tu. Keluar HP. Ni graf kan. Tak apa bang, gegar ni bawah ujung HP power. Kalau yang betul-betul nak jaga daily use, dia nak macam ni. Graf top dia. Bulat cantik. Lepas tu gross horse power dia. Horse power ni. Cantik horse power. Ni orang nak. Ni jerit buat apa? Gegegeg ni sampai 5000 RPM tau. Gegegeg saja. Patutnya 5000 4000 ni dah steady dah. Sedap ah. Sebab apa? Nak kejar CR tinggi, PSI tinggi sebab dia orang nak push to the limit. Aku sebab dengar sedap. Spek kecil tapi harus power macam spek besar. Sedap dengar padahal memang sedap dengar tapi tak tahan tu. Nak betul-betul power buat spek besar jelah. Bukan tak ada orang, bukan orang halang pun. Spek 70 tak ada orang halang pakai ya. Spek 80 tak apa, tak ada orang marah. Tapi barang payah nak dapat lah. Sebab tu baik up spek je. Up spek low, kita minimiskan dia punya range of power tu lah. Sepatutnya motor 250cc boleh dapat 40hp gitu kan. Tapi kita buat 32 dah cukup dah. Kita convertkan kepada torque, lebih kepada torque lah. Pulas ketul sedap. Apa tu Y suku pintas? Biarlah Y suku pintas tu, tak lama tu. Nanti tukar spek lah tu. Alasan tukar spek pada motor tak, motor rosak, pecah lah. Ni lah kan. Itu saja. So nampak ah, cerita pasal ni ni kalau kita bincang memang tak habis. Tapi range tu lah. Pasal range tu memang kena ngam lah. Cam, nak dapat range tu biasanya cam dengan cam duration IVC dengan CR ngam. InsyaAllah dekat-dekat dengan korang dapat. Touch up sikit-sikit je. Touch up sikit-sikit je. Ramai orang main CR gini-gini. Tapi ni cara yang aku boleh tolong lah. Beli alat tu, beli yang murah pun tak apa. Memang calibration dia tak setepat yang harga RM200-300. Tapi kurang-kurangnya membantu. Korang boleh guna alat tu untuk bantu korang. Sukat, compression, pressure. Betul tak? Siap jangan letak tepi. Siap tak tepi. Siap berapa ni? Tak. Tinggi ni. Tahu tinggi berapa? Tak apa. Lapit tu. Okay, dapat 1.5. Okay, test. Wah, laju lah. Siap berapa? Tak payah tanya dah. Entah siap berapa. Agak-agak je lah. Yang penting benda ni, aku dah, sekarang ni aku gitu lah. Orang tanya siap apa, aku tak nak cerita. Sebab aku takut salah. Sebab bukan apa, memang betul kiraan kita betul. Tapi bila kita ikat, kita tu semua, kita isi air, kita apa, kita tak pasti air tu betul tak masuk, ada bubble ke tak. Satu, kalau kita buat cara kat luar, bila kita ikat, kadang-kadang kita takut gasket tu compress terlebih. Gasket tu dead clearing lagi dah. Kita tak nampak pula dead clearing. Ada yang pakai gauze macam tu stroke tu, pakai wire gauze. Wire gauze tu ni macam dawai. Jadi ketebalan dawai dia. Dawai dia masuk untuk check dia punya orang kata apa ni, squeeze band. Squeeze band clearance. Masuk dawai tu, oh squeeze band clearance, dia ada alat dia untuk check squeeze band. Tapi untuk two stroke memang aku banyak case study. Memang gila-gila dia two stroke. Sangat banyak lah dia punya pantal larang. Dia punya data-data lagi gila-gila lah. Sebab dia kira TDC je. Untuk two stroke dia pakai TDC je. TDC sahaja dia punya indicator. After ataupun before TDC. Tak ada berapa jarak dia, berapa port dia. Ni silinder 2 stroke, port dia di sini, exhaust ke intake macam tu kan. Jadi ni torque dead center. Jadi jarak dia berapa, ATDC berapa degree turun sampai sini, berapa degree turun sini, after TDC
berapa before TDC berapa untuk compress untuk intake TDC saja. Kita ada 4 kan untuk four stroke, TDC apa DC ABC semua 4 penjuru. Dia ni atas bawah sebab two stroke dia cycle dia pendek. Benda PSI untuk two stroke 110 hingga 130 je. Dan ada yang message aku WhatsApp aku kebanyakan dapat 125, 110, 130 ada. 130 sebab dia potong paras head. Kecilkan dia punya chamber. Sebab dia porting tu terlebih. Porting ni atas sangat jadi DCR kurang. DCR jadi 6 lebih. Dia target DCR 7. Jadi kecilkan tu. Terlalu sekali terlebih pula potong. Jadi tinggi sikit dapat 130, hampir 130. 128. Tapi power keluar. Tapi risiko untuk jam tak ada lagi. Biasanya jam 130 ke atas. Jam untuk two-stroke tu yang setakat yang aku tahulah. Tapi masih lagi mengumpul data. Dia orang pun two-stroke pun tengah pakai PSI ni juga convert. Tak pakai DCR dengan DCR tu. Dia terus pakai PSI je. Pasang-pasang-pasang test PSI. Oh tinggi. Lapik. Oh rendah. Ni. Apa tu kalau rasa rendah sangat ni. Isi minyak sikit kat tepi ring tu. Basahkan minyak sikit kat ring piston tu. Supaya dia seal dengan baik lah. Untuk tahu pressure betul dia. Kadang-kadang kering sangat. Bocor juga. Bocor pressure dia. Itu sahaja untuk hari ni. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.